Oke, oke. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Itulah suasana ataupun keadaan ketibaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yang menghadirkan diri ke Ibu Pejabat SPRM Putrajaya di sini untuk sesi soal siasat dan diambil keterangan berkaitan salah laku 1MDB. Dan mungkin saya boleh memberikan satu informasi terbaru. Pasukan khas siasatan 1MDB tiba di Ibu Pejabat SPRM di sini sejak 8.30 pagi lagi untuk menghadiri mesyuarat berkaitan dengan siasatan syarikat One Malaysia Diploma Berhad 1MDB. Dan dilihat tiba pada pagi tadi adalah bekas peguam negara iaitu Tan Sri Abdul Ghani Patil, bekas pegawai kanan cawangan khas Bukit Aman Datuk Abdul Hamid Badoh dan Ketua Pesuruhjaya SPRM Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul. Turut kelihatan tiba adalah pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman iaitu Datuk Seri Amar Singh. Dan media dimaklumkan Muhammad Syukri dijangka mengadakan sidang media pada jam 11 pagi di Ibu Pejabat SPRM di sini. Dan semalam kerajaan menubuhkan pasukan khas siasatan 1MDB bagi menjalankan siasatan terperinci berkaitan kes 1MDB ini dan pengesanan dan rampasan aset serta pendawaan terhadap individu yang berkaitan yang melakukan kesalahan jenayah dalam pengurusan syarikat berkenaan. Dan pasukan itu turut disertai bekas Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM iaitu Tan Sri Abu Kasim Muhammad. Saya kira setakat ini saja perkongsian saya daripada Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Assalamualaikum dan salam hormat.